Kementerian Kesihatan KKM melaporkan 19,631 kes baharu COVID-19, menjadikan jumlah jangkitan meningkat kepada 1,444,270 kes setakat ini. Ketua Pengarah Kesihatan, Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, Selangor terus mencatatkan jumlah jangkitan harian tertinggi dengan 5,753 kes. Ia diikuti dengan Sabah 2,103, Kedah 1,863, Kuala Lumpur 1,765, Johor 1,309, Kelantan 1,268, Pulau Pinang 1,275, Perak 1,101, Sarawak 835, Pahang 670, Melaka 623, Terengganu 498, Negeri Sembilan 490, Putrajaya 41 dan Perlis 37. Labuan tidak mencatatkan jangkitan baru hari ini, sementara Sabah dan Pahang mencatat jumlah kes yang tinggi.